Ni ibu ada syuting, Afia pun shoot juga. Adik? Adik pun shoot juga, adik. Look. Okay, kita minum apa? Afia, view kids. Afwa, bisa baru view kids. Ibu, apa lagi? View essence lah. Afia suka view essence. Eh, mana boleh budak-budak. Nanti besar sikit boleh, okay? Right. Jangan lupa. Tergolek anak ibu. Bangun. Alah. Awak kita start lah. Tegur. Good. Okay. Duduk. Stop. Oh, dia penat. Yummy.